ini Ramadan Karim ya terus segini. Amin. Keberlian kita hari ini. Amin. Darah nacu deh nacu. Salam nacu. Salam nafik kayak jodoh. Boleh sama cina. No ada sama cina. So sama. Rejim kita ini. So sama cina. So setinggal sama cina. Boleh sama cina. Ya segini. Boleh sama. Boleh sama. Aau. Ulacum, bersalam selagi nyawa cucu dan seluruhnya kerja biar itu masa kini. Ya Allah mekat atal kerja biar setanin isat, iman fath kita sin isat, satu telu, cahli satu telu, mekat atal sekejari terus. Ya kerja biar beliau tak cing isara iu terus isara iya terserah. Kerja biar gak silap kau ya cucu kerja biar iya terus masa kini. Amin. Kita itu baru rakyat. Amin. Jabir sila setan ini mereka tidak masakkan itu. Yang disewa yang musa yang Nuh matazas, bermudar lah izari yang menaik cium petirata itu kemulu indidino ada rek. Mudar lah yang Nuh disewa hulu bagi jabir lah imamat, bermudar lah yang Nuh hulu inditafu ada rek. Sila si yang Nuh matazas yang disewa lahir kejadian. La anda matoh haya amat no merkabi iya serasi salde kubat hibon yenor. Matoh haya amat yehulat sah idmen. Yani hulu zaman sinor le ikhtiarir bermetazat bermenoru mikniat. Ikhtiarir bermidir la ya Allah. Yefatero zer undai tafa berserau merkabus adirgo adan. Inyam yenov metazat utetoh cne. No batazat noro. Yesuser kemului apa nak ber? Inyam berzi menderla, anmin orang nak ber. Betam ini kerumun, ya anmin semua metazat. Betah semua cung kuan ini metazat tu, ya bigger senegar, anaga ni metahu. Negeri ini kasu metazat ini rasa, isu na betah semua cung kami dah nak cok, kaya bulan tengahmu yesuser kena hujan ber, bermenderla, ini tengahnya, inyam yesa hut eh indahone, iya metahu disaji, yastabra, inaga. Bukan oce, ya, yo, ahun yang kita baca kat sana, bermacam bus, gamto, ye dalut, bermudirlah, yalut, terhadat, bermulu, ye niat, bermacam bermanfaat, kerja bej, ye mayat, telefon cila. Eh ni bej, ni mula, awalnya arah itu calu bermudir turaya. Ennaza, irs irs ye ni palu, awa arah itu calu bazar bermacam. Ikhzam ini netan hulu indah jadul ko bermerkabus indah orang solikan tinali abrara fatno aishir. Negeri ini besar tu amrat maksudnya bermudirlah kemat kau tepat yedanu fitratat zare bermudirlah inoro ikhzam ini amasat kinar. Inya mizabut itu cina. Inya demo merkabu bono bagi Yesus Kristus ust gamitan yedane bermerkabu ust yallen. Yesus merkawa cina ono yenyan makaran abasa takabulo ilat ba ilat yezamir firdin amat ba hatiata cina mikniat ba inyala indenor Yesus bermakabul yadanan sewot iyan dan cina yezamir lembilo negar binit tazat sent kerjika Yesus Kristus uci bermautus yadu sewot jidinuhun jidinuhun eh ini nasib lembilo Binit tazat, lembilan negar binit tazat, lesuan demi gempa binit gaza, leman pas kedua sijen niku yang ini kerajaan ini ambil ni sama, yang milen ini ambil nader, sim ni hon, ye zangi je, eh binit, mutani hono sewot, jadi nalu, jadi logot alu, seleti berzi merkhan, betulai berzi bejek Kristian, kerajaan ini leza sintana yaskan betul ni masalah, bermerkhan mus tu zaman alu. Kerja mana boleh misalnya bersifrah boleh meres ni macam tu tak? Berarti sifrah lah indeti orang itu yang menikah telah macam ni. Iyan dan dancin ikhtiar ini jasa ini balik ke nak telah kau izin sekarang ini buat adres. Ia tersebut sebenarnya na, ia sintana semua cuma macam ni ada di bawah lah iyan dan semua. Negatif ni kesalahan. Ikhtiar ini terbalik ke ini. Buat buat cakap buat atau cina. Menarik kesalahan sama tu balai yang bion usah. Berarti bawah lah arah cina mesti bion kerja balai bion ada macam ni. Ikhtiar ini kita agin tuan tuan, semua ibarat. Bawa tatah nanti zaman ikhtiar ini agin nyatu,
ከዚህ በኋላ በቀራችሁ እድሜ ለእግዚአብሔር በታዘዛችሁ ልክ ብዙ ሰዎች ደግሞ በእናንተ ምክንያት ይድናሉ። ስሙ የተባረከ ይሁን። አሜን። ስለዚህ ቀሪው ዘመናችን እንደነ በመታዘዝ እግዚአብሔርን ደስ በማሰኘት ለሌሎች መዳን ምክንያት እንድንሆን እግዚአብሔር እንዲረዳን ቆመን እንጸልያለን። እንጸልይላችኋለሁ ሁላችንም እንቆማለን። ጆቻችን ወደ እግዚአብሔር እናንተ እግዚአብሔርን እንዲህ እንበለው ሁላችንም እግዚአብሔር ሆይ ከዓለም መከራ ከዓለም ፈተና ከፍርድ ከሞት በኢየሱስ አድነ በዚህ መርከብ ውስጥ ስላኖርከኝ አመሰግናለሁ ለአንተ ታዞ ፍጥረታት ሁሉ ዘራቸው እንዳይጠፋ ምክንያት እንደሆነ በዘመነ ሁሉ እግዚአብሔር ሆይ የጠፉት ሰዎች እንዲድኑ እንዲመለሱ ሕይወት እንዲያገኙ ወደ ሲኦል እንዳይሄዱ ምክንያት እንደሆነ ዛሬ ቃልህን የሰሙት ሸክም የከበደባቸው መከራ ውስጥ ያሉ በሽታ ውስጥ ያሉ ደዌ ውስጥ ያሉ ህመም ውስጥ ያሉ በኢየሱስ ክርስቶስን እንዲፈወሱ ጸልያለሁ። አሜን። ሰላም ያጡ ሰላምን እንዲያገኙ ጸልያለሁ። አሜን። አንተን መደገፍና መጽናት መቆም ያቃታቸው እምነት እንዲያገኙ ጸልያለሁ። አሜን። እግዚአብሔር ለመሮጥ ያከበከቡ ደግሞ ጌታ እግዚአብሔር ጸጋን ተቀብሎ በመንፈስ ቅዱስ ኃይል እንዲወጡና እንዲሮጡ ጸልያለሁ። አሜን። መንፈስህን ስጣቸው። አሜን። መነሳሳትን በውስጣቸው አኑ። አሜን። አኑጣቸው ጌታ። አሜን። እንዲታዘዙ አርጋቸው። አሜን። በቤትህ ትከላቸው። አሜን። እግዚአብሔር ሆይ ስለሰጠን ጊዜ እናመሰግናለን። አሜን። ስለሰጠን ማገልገል እግዚአብሔር ሆይ አንተ ተመስገን። አሜን። ሌሎችን ደግሞ ባላቸው ጸጋ ወጥተው ጌታው እንዲያገለግሉ በርን አንተ ክፈትልናል። አሜን። በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። አሜን። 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 ለልታና ጭብጨባ ለጌታ። እንግዲህ አሰርጋ በተነገረው መሰረት እግዚአብሔር አባላት የምትሆኑ ወደ ዲሙት ካራላችሁ ሌሎችን እንሄዳለን። በተለይ እግዚአብሔር አባላት ማለት የቤተክርስቲያን አባላት ማለት የቤተክርስቲያን አባል ሆኖ የድር አባል የማይሆን ስለሌለ እንዲሁ ተቀራላችሁ። አባላት በሙሉ የቤተክርስቲያን አባላት በሙሉ የድር አባላት ናችሁ። ግዴታችሁን 100 ብር እየከፈላችሁ መወጣት አለባችሁ። ይሄንን የማያደርግ የማይታዘዘው ያለ አይመስለኝም። አባሎቻችን እንዲሁ ተቀራላችሁ።